gunakan dengan bijak. Sandra gemar menonton televisyen. Dia selalu menonton televisyen dengan keluarganya. Dia menonton televisyen selepas menyiapkan kerja sekolah. Sandra suka menonton rancangan tentang pendidikan sains. Rancangan itu sangat menarik. Dia mendapat banyak maklumat tentang sains dan teknologi. Bagi Sandra, televisyen ialah ciptaan sains yang hebat. Televisyen memberikan banyak faedah kepadanya. Sandra selalu menonton televisyen dengan keluarganya. Kasih sayang. Dia menonton televisyen selepas menyiapkan kerja sekolah.